Kenapa you nak jumpa saya sangat ni? Cuma ada hal penting je. Ya, memang penting pun. Apa? Okey. Before that, I harap you akan faham. And please don't get me wrong. Okey, go on. Adam, we have to stop here. Apa ni, Ma? Belum apa-apa hal lagi dah bersyarat-syarat macam ni. Semua ikut suka hati dia je, tak fikir kita langsung. Mama pun tak tahu nak cakap apa dah. Lah, kenapa pula Mama tak tahu? Yang nak kahwin nanti ni anak Mama tahu. Yelah, apa yang dia cakap tu semua betul. Memang ada dalam Al-Quran. Mama ni tak beranilah nak melawan. Apa yang tak adilnya, Jas? Kita tak paksa pun kasih nak kahwin. Dia yang nak kahwin juga. Dia setuju. Ni mana yang tak adilnya? Tapi Jas rasa Jas tak nak rosakkan ataupun mainkan perasaan orang. Jas rasa Jas belum bersedia lagi lah. Jas kena fikir masak-masak.